Okey assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey ini kita teruskan dengan topik yang baru 8.5 penyebaran cahaya. Okey, sebelum kita uh, <coughs> okey belajar topik ni, kita tengok dulu standard pembelajaran. Okey, kita ada dua standard pembelajaran hari ini iaitu 8.5.1 berkomunikasi mengenai penyebaran cahaya. Okey, 8.5.2 menjelaskan dengan contoh penyebaran cahaya dalam kehidupan harian. Okey, jadi sebelum kita mulakan kelas ni, cikgu uh, mohon untuk kamu lihat fenomena alam yang berikut. Ah uh, okey, apa yang kamu nampak kat sini? Apa yang dapat kamu perhatikan daripada gambar ni? Okey, boleh respon dekat chat. Okey, pelangi. Okay, pelangi ialah yang biasa yang kita kita lihatlah kan okey kalau kita tengok balik daripada uh, aspek saintifik apa yang kita boleh lihat kat itu okey pelangi betul memang cikgu setuju cikgu tak kata salah okey apa yang kamu boleh tengok lagi fenomena okey cahaya okey apa yang terjadi dekat cahaya tu Apa yang terjadi pada cahaya tu? Okey, apa yang kamu boleh nampak dekat pelangi tu? Apa yang kamu boleh nampak? Okey, cepat-cepat respon dekat chat kita tak lama. Tak tak, tak ramai pun, tiga orang je. Okey. Okey, warna. Okey. Apa Lagi? lagi, lagi? Okey betul cikgu setuju warna Okey dia kalau warna ni kalau bila kita sebut warna ni Lebih fokuskan kepada warna cahaya eh? Jangan cakap warna sebab warna ni banyak jenis Kadang-kadang kita boleh panggil uh, warna pigment uh, Pigment tu macam contoh uh, daripada uh, kita punya colour water okay? uh, Pensil warna uh, tu colour uh, kita panggil dia warna pigment Okey tapi kalau macam ni kita panggil warna cahaya Okey lagi lagi apa yang kamu boleh boleh perhatikan daripada segi saintifik bunga okey bunga betul okey bunga okey apa lagi kita kalau bunga ni apa yang kita boleh faham ni kamarul pantulan kan betul pantulan cahaya kan daripada ob, objek itu sebabnya kita boleh nampak bunga itu berwarna ku kuning. Setuju? Setuju atau tidak? Boleh tak kita tengok bunga tu dalam keadaan gelap? Ha tak tak boleh. Sebab apa? Tak ada sumber cahaya dan kemudian tiada pantulan cahaya. Ha okey, bagus. Okey, jadi sebenarnya apa yang kamu ceritakan kat sini? Okey, apa yang kamu bagi maklumat kat sini sebenarnya Cikgu setujulah. Okey, sebenarnya apa yang kita nak bincangkan hari ini ialah satu topik yang kita kenali dia sebagai okey penyebaran cahaya okey penyebaran cahaya atau dalam bahasa Inggeris kita panggil dia sebagai scattering of light okey okey ingat tu fokus uh, kita dah belajar itu topik-topik eh, cahaya apa yang kita dah belajar itu eh? Uh, kita dah belajar tentang uh, pembentukan imej. Okey, lepas tu kita dah tengok uh, apa tentang pantulan. Okey, kemudian kita tengok juga tentang uh, pembiasan. Okey, uh, dan hari ini kita masuk yang baru ialah penyebaran cah cahaya. Okey, jadi kamu kena faham betul-betul eh. Okey. Okay, kita tengok apa yang dimasukkan dengan penyeba uh, penyebaran cahaya ni. Okey. Kalau daripada segi istilah, okay, penyebaran cahaya dimaksudkan ialah pemisahan cahaya putih. Okey, kan cikgu dah cakap itu, cahaya putih ni dia mengandungi mengandungi pelbagai bentuk. Okey, contoh dia ialah aa, kita panggil dia spektrum warna. Okey, lepas tu dia ada gelomb, gelombang-gelombang yang tertentu, okey dan sebagainya. Okey, jadi kamu kena ingat tu eh. Okey jadi apa yang diistilahkan sebagai penyebaran cahaya atau scattering of light ialah pemisahan cahaya putih kepada komponen warnanya. Jadi penyebaran cahaya berlaku kerana setiap komponen warna yang terbias kita dah belajar itu terbias terbias apa masuk dia? Pembiasan apa masuk dia? Boleh respon dekat chat apa masuk pembiasan itu? Pembiasan cahaya pergerakan cahaya di antara satu medium ke satu medium yang lain betul ingat tak lagi ni pembiasan fokus utama kita medium betul kalau pembiasan ni eh? tumpat dan kurang tumpat ha jangan lupa benda tu okey ha jadi kat sini ialah warna yang terbias pada sudut biasan r okey yang berlainan dalam medium yang lebih tumpat. Ha, okay, jadi yang ni kamu kena ingat eh, pembiasan eh. Okay. Okay, setakat ni boleh faham tak, faham tak konsep pembiasan ni tu hari? Mendekati uh, garis normal, menjauhi garis normal. Okay, apabila satu cahaya tu bergerak daripada medium-medium uh, yang berbeza. Okay, ada satu lagi cahaya tu bergerak di atas uh, garis normal selari dengan garis normal ah ha, tu yang kamu kena faham dulu bab-bab yang sebelum tu baru kamu akan faham tentang konsep penyebaran cahaya. Okey ada apa-apa soalan tak nak tanya? Pembiasan tu ingat tak lagi? Boleh respon dalam chat. Okey. Boleh? Atau cikgu teruskan? Okey, ingat je kalau katakan penyebaran cahaya, konsep dia pemisahan. Okey, pemisahan cahaya putih. Okey, kepada komponen-komponen tertentu. Okey, jadi yang komponen-komponen tu dia lebih fokuskan kepada warna. Okey. Okey, kalau kita tengok gambar rajah ni, ha ini yang kita panggil dia sebagai penyebaran cahaya. Okey, nampak ni? Okey, ini adalah kita punya sumber cahaya putih. Konsep dia masih lagi sama kalau kita tengok kat sini, ini adalah medium yang lain dan ini adalah medium yang lain. Okey, jadi berlakunya pembiasan. Okey jadi pembiasan ni kalau kita tengok betul-betul ni sebenarnya dia menghasilkan pelbagai bentuk warna. Okey jadi warna yang kita fokuskan kat sini ialah tujuh komponen warna. Okey. Okey jadi contoh dia kalau kita tengok kat sini ialah cahaya putih yang bergerak melalui prisma kaca akan terbias Okey, jadi kalau kita tengok cahaya putih tu masuk ke ke prisma tu adalah daripada medium apa ke medium mana? Boleh respon kat dalam chat? Kita dah tengok gambar rajah tadi. Okey, medium mana? Tumpat ke kurang tumpat atau uh, kurang tumpat kepada tumpat? Uh, respon dalam chat. Okey, pergerakan cahaya tu macam mana? Tumpat ke tumpat ke atau kurang tumpat kepada tumpat. Okey, kurang tumpat ke tump tumpat. Jadi kat situ berlakulah pembiasan. Okey. Okey, tanya Haina, betul tu. Okey. Dan uh, kalau kita tengok bila berlakunya pembiasan pada cahaya putih ni dia akan menyebarkan tujuh warna dalam tertib susunan yang tertentu. Yang ini kita kenali dia sebagai spektrum cahaya putih. Ha jadi ingat tu dia mesti dalam tertib. Ha jadi makna kalau kita tengok spektrum cahaya putih ni dia ada tujuh komponen warna. Okey iaitu merah, jingga, kuning, hijau, biru, indigo dan ungu. Okey. Ha, jadi yang ini kena hafal. Okey biasanya kalau cikgu suruh pelajar hafal cikgu akan katakan mudah je. Okey uh, mama jual kacang hijau beli ikan ungu. Okey jadi sebenarnya kat dalam apa yang cikgu sebut tadi tu sebenarnya dah ada ada 3 warna jadi kamu hanya ingat 4 empat, empat warna yang lain sahaja. Okey boleh faham? Jadi kita tak boleh terbalikkan ungu berada yang pertama atau kuning berada yang pertama, jingga berada di yang terakhir tidak boleh. Jadi dia mesti ikut tertib susunan. Okey, jadi ingat je merah, jingga, kuning, hijau, biru, indigo dan juga ungu. Okey, setakat ni semua boleh ikut? Boleh faham? Boleh. Okey, ada apa-apa nak tanya? Syafura, Luqman Okey. Okay, jadi cikgu rasa tak ada isu sangat. Okey. Uh, Afiq eh. Afiq ada tu Afiq. Okey boleh tak yang okey Akib baru masuk. Okey tak apa. Okay, saya cikgu rasa mudah eh. Ingat je kalau cahaya putih dia bergerak daripada medium kurang tumpat kepada tumpat jadi akan berlakunya satu proses yang kita kenali sebagai penyebaran cahaya atau scattering of light. Okay, jadi akhirnya dia akan membentuk tujuh komponen warna mengikut tertib susunan yang tertentu. Okey, dia tetap, dia tak boleh berubah. Jadi itulah akan hasilnya merah jingga kuning hijau biru indigo dan ungu. Okey. Okey, yang ni kita dah tengok tadi. Okey, maknanya ada pergerakan cahaya putih daripada medium sini ke medium yang satu lagi. Jadi ada dua medium yang berbeza sebagaimana Aina dah cakap tadi, kurang tumpat kepada tumpat. Okey, jadi akhirnya dia berlakunya penyebaran penyebaran cahaya. Okey jadi ini yang kita panggil dia spektrum cahaya putih. Okey. Okey a uh, okey. Okey soalan cikgu. Agak-agaknya kalau cikgu letak satu lagi prisma selepas uh, spektrum cahaya putih ni keluar apa akan berlaku? Boleh respon tak? Agak-agaknya lah kalau cik kalau kita letak satu prisma kat sini dia akan pecah kepada tujuh komponen warna. Tapi cikgu letakkan satu lagi prisma kat sini. Okey agak-agak apa yang akan berlaku pada pada spektrum cahaya putih tadi. Dia kekal menjadi spektrum cahaya ke atau dia menjadi cahaya putih balik? Okey apa andaian kamu? Kalau kata dengan cikgu letak satu lagi prisma di hadapan spektrum cahaya warna tadi, spektrum cahaya putih tadi. Okay, cepatlah respon Kalau kamu tak respon Saya tak tahu Kamu faham atau tak faham ni Kekal Okey Aina kata kekal Okey maknanya Kekal tu maknanya Dalam bentuk Warna pelangi Betul Aina? Betul? Okey Okey yang lain? Kamarul Syafura Akid Rafiq eh Rafiq ke Afiq ni? Seorang lagi. Mariani. Cikgu melupalah Mariani tu siapa? Rafiq ke? Afiq ni? Haa ah, okey Afiq. Haa ah, okey. Okey apa yang akan berlaku? Aina cakap dia kekal. Warna tu masih lagi sama. Okey, cikgu nak kamu respon. Kalau kamu tak respon, maknanya cikgu tak tahu sama ada kamu faham atau tak kamu tak faham tu. Okay, dia kekal atau dia berubah? Ha, berapa ramai cakap kekal? Berapa ramai cakap berubah? Ha, nampak macam ramai tak tahu ni. Okey, ha, jawapan dia dia akan berubah. Eh. Okey, berubah. Dia akan menjadi cahaya putih kembali. Okey, faham? Okey Aina tolong betulkan ya. Yeah. Okey jadi mananya spektrum uh, kalau cikgu letak prisma satu lagi kat sini kita panggil sebagai uh, uh, satu prisma yang akan membetulkan balik spektrum cahaya putih tu ke menjadi cahaya putih balik. Okey faham? Ha, uh, tu peringkat yang kita kena faham lah. Cuma cikgu nak tengok sama ada kamu kena faham konsep atau tidak. Ha, uh, Okey. Okey boleh ni? Eh? Faham? Ada apa-apa nak tanya? Jelas? Kalau satu prisma sahaja dia akan pecah kepada tujuh komponen warna, tapi bila cikgu letakkan satu prisma di hadapan spektrum cahaya putih tadi, dia akan menjadi cahaya putih semula. Okey? Okey, jadi saya harap kamu faham eh. Okey, jadi apa yang kita boleh kita boleh uraikan kat sini. Okey yang pertama kalau katakan ada satu sumber cahaya ni kita panggil sumber cahaya yang menghasilkan cahaya putih. Okey selain daripada cahaya matahari apa sumber cahaya yang menghasilkan cahaya putih? Ha, type dekat mesej dekat dekat chat tu. Apa contoh-contoh dia? Ha, bagi kat cikgu sumber cahaya putih. Apa contoh dia? Haa cepat. Jangan takut buat silap. Apa sumber cahaya putih? Selain daripada cahaya matahari. Okay saya nak setiap orang cuba type dekat chat tu. Setiap orang. Okay lampu suluh. Lampu picit. Okay. Okay yang lain. Syafura. Kamaru, Afiq, Akid. Okey, lampu kereta, cikgu setuju. Lagi? Ringga, bangun tengah dalam. Okey, cikgu nak seorang satu. Bagi cikgu satu contoh sumber cahaya putih. Okey lampu tepi jalan okey. Okey lagi. Shafura. Lampu motor, lampu motor, lampu kereta okey. Okey jadi faham eh itu kita panggil dia selagi sesuatu sumber tu menghasilkan cahaya. Okey kita kita panggil dia sumber cahaya putih. Okey. Okey, jadi apa yang akan berlaku kat sini? Okey, dia cahaya putih ni adalah dalam satu garis lurus. Okey, ingat kita dah belajar tu sifat cahaya tu dia bergerak lurus. Okey, dia bergerak kepada dua dua medium yang berbeza, satu kurang tumpat, satu lagi ialah tumpat. Jadi kalau kita tengok bila berlakunya perubahan, okey, ketumpatan, jadi kat sini berlakunya satu proses pembiasan cahaya. Tapi syarat dia kena ingat juga kalau katakan uh, uh, bahan tu tumpat, pastikan dia adalah objek yang transparent. Okey, Eh, Kalau katakan kalau kita ambil satu objek tu dia tumpat tapi bukan lutsina dia akan menjadi cahaya tu akan menjadi apa tu? Okay, kalau katakan prisma cikgu ni ada satu bahan tu bentuk dia macam tiga segi tapi bila cikgu alihkan cahaya putih ni jadi cikgu tak dapat spektrum cahaya putih. Okey jadi cikgu akan dapat cikgu akan dapat satu satu bayang-bayang kat situ. Ha, itu kita panggil dia itu ini objek tu ialah objek legap. Okey faham tak tu? Jadi yang kita nak ceritakan sini ialah objek yang lut sinar. Okey. Okey, jadi berlakulah proses pembiasan. Jadi dia akan memisahkan cahaya putih tu kepada juzuk-juzuk warna yang tertentu atau komponen-komponen warna yang tertentu. Akhirnya dekat spektrum atau dekat skrin ni kita akan dapat warna-warna yang kita nak tu lah. Okey, iaitu merah, jingga, kuning, hijau, biru, indigo dan ungu. Jadi dia mesti ikut turutan. Jadi apa yang kita boleh bincangkan kat sini, kita boleh faham cahaya merah ialah paling paling kurang dibiaskan kerana dia bergerak paling laju. Okey, ungu paling banyak dibiaskan kerana bergerak paling perlahan. Okey, ada apa-apa soalan? Faham tak dengan gambar rajah ni? Pergerakan mekanisme penyebaran cahaya. Faham? jelas. Biasanya kalau dalam soalan peperiksaan, okey dia akan tanya dekat kamu kat sini ialah okey apa warna-warna kat sini? Ha ya? ni warna-warna dia. Okey lepas tu apa warna yang kenapa cahaya merah berada di atas sebab dia bergerak paling laju. Okey, jadi dikurang dibiaskan. Yang ni paling banyak dibiaskan oleh cahaya ungu. Okey, sebab dia bergerak paling perlahan. Okey setakat ni boleh faham jelas tak gambar rajah tu jelas faham tak konsep saya yang, yang penting pada cikgu kamu kena faham konsep Okey, ingat eh ya, kita dah belajar itu apa tu pantulan, kita dah belajar pembiasan. Hari ini kita masuk penyebaran yang ketiga. Okay. Okay Aina, Akid jelas. Yang lain? Syafura okey. Oh Syafura okey eh. Okey jadi uh, Afiq? Boleh? Okey jadi yang ni konsep yang berlaku Afiq okey Afiq? Faham tak? Boleh? Ah, ha, okey Okey kita tengok aktiviti satu Mengkaji pembentukan pelangi Okey, kalau kita tengok kat sini, ni adalah antara contoh. Okey, katakan kalau kamu nak buat sesuatu, satu eksperimen membentuk pelangi. Jadi kalau kita tengok aktiviti yang pertama, kamu perlu ada bahan dan radas. Okey, bahan radas kamu ialah lampu sulo, kadbod hitam, okey, cermin sata, kertas putih, air, takung kaca. Okey, dia tak semestinya takung kaca lah. Kalau kamu nak pakai besin pun boleh, tak ada masalah. Okey, kemudian Peter Cellophane. Okey, kemudian kalau kita tengok kat sini, okey, apa yang berlaku kat sini? Okey. Okey, uh, air diisi dalam takung kaca sehingga hampir penuh. Okey, sekeping cermin sata. Okey, ini cermin sata. Ingat ya, cermin sata. Okey, cermin yang cikgu okay, kata tu macam cermin sata tu ialah macam cermin muka lah. Okey, diletakkan ke dalam takung keadaan condong bagi sisi besen. Okey, lubang kecil di tengah-tengah kabut. Okey. Okey, kabut hitam dibuat dan dilekatkan pada bahagian hadapan lampu suluh. Maknanya kamu letak kabut di sini. Kalau tidak, kalau kamu tak letak kabut, lepas tu kamu tak ada lubang kat sini, jadi kamu akan tak dapat satu cahaya yang lurus. Kamu akan nampak cahaya tu dia akan lebarlah. Uh, lebar lah. di okay, jadi kita nak macam dapat satu titik yang lurus. Okey. Okey, kemudian uh, lampu suluh dihidupkan dan ditujukan ke arah cermin dan takung seperti yang ditunjukkan ke dalam rajah 8.36. Okey, dan sekeping kertas putih dipegang di tepi cermin. Okey, kemudian kamu tengoklah kedudukan lampu suluh dilaraskan sehingga pelangi kelihatan pada kertas putih. Okey. Jadi kat sini saya nak bila kamu kamu okey saya saya nak cuba kamu buat aktiviti ni eh. Ha, lepas tu cikgu nak minta kamu rakam macam mana kamu menghasilkan pelangi di rumah. Boleh tak ni? Okey. Yang ni tak payah nak cari kaca, kamu cari besen biasa pun tak apa. Lepas tu ambil je cermin muka kat sini. Okey, cuma lampu picit kamu tu pastikan kamu lekatkan dengan kertas berwarna hitam. Lepas tu buat lubang kat tengah kamu dapat satu cahaya yang garis yang lurus. Okey. Jadi kamu adjust lah kamu gerakkan sampailah dekat dekat kertas putih tu dia menghasilkan warna pelangi. Boleh tunjukkan aktiviti ni kat cikgu. Ini adalah projek PBL anda. Boleh? Dan saya nak kamu rakam ya, rakam ha, sebagai bahan bukti. Boleh ni? Ni PBL kamu. Macam mana kamu menghasilkan pelangi Okey Di rumah Okey Jadi bila kamu buat ni Maknanya kamu akan faham tentang konsep penyebaran cahaya Okey Okey ada apa-apa soalan? Okey Cikgu minta kerja tolong terus buat Berterusan Jangan, jangan, jangan apa Jangan tangguh Okey satu hari bulan 11 cikgu akan check semua tu Okay. Okay, kita tengok aktiviti yang kedua, mengkaji penyebaran cahaya. Okay, yang ni tak perlu buat. Yang ni kita akan buat di makmal nanti. Okay. Jadi kalau kita tengok kat sini, sebagaimana yang cikgu cakap tadi lah. Okay, yang ni sumber cahaya putih, kotak sinar. Okay, kena kat sini. Okay, kemudian masuk ke dalam prisma, berlakunya pembiasan. Okay, dia kemudian menghasilkan Okey spektrum cahaya putih. Jadi warna urutan tu mesti samalah. Merah dan diakhiri dengan uh, ungu. Okey. Okey, jadi dia mesti kedudukan dia tetap. Okey, yang ni yang cikgu cakap pula kalau ber kita letak dua prisma di sini. Okey, jadi cikgu boleh panggilkan boleh katakan prisma yang kedua ni ialah uh, prisma yang membetulkan uh, Penyebaran cahaya tadi. Jadi dia akan menjadi cahaya putih kembali. Apa? Yang ni kita akan buat di sekolah nanti. Okey, ada apa-apa nak tanya? Faham konsep asas? Jadi tolong buat PBL tu, cikgu nak tengok bagaimana kamu menghasilkan pelangi di rumah. Okey. Ada okey? Ada apa-apa nak tanya? Okay, ingat jangan lupa PBL anda eh. Okay, contoh penyebaran cahaya dalam kehidupan. Okay, yang pertama kalau kita tengok ialah pembentukan pelangi. Okay, yang kedua ialah penyebaran cahaya dalam belian dan kaca ukir. Okay. Dan yang ketiga ialah permukaan yang mempunyai titisan air. Okay, itu adalah contoh-contoh penyebaran cahaya. Okey, kalau kita tengok pelangi, okey, fenomena alam semula jadi yang dihasilkan oleh penyebaran cahaya matahari dalam titisan air hujan yang terapung di langit. Jadi ini menyebabkan titisan air hujan itu dalam atmosfera bertindak balas sebagai prisma yang menyebabkan cahaya matahari okey dipecahkan kepada tujuh komponen warna. Okey, yang ini yang kita kenali dia sebagai pelangi. Okey, jadi kalau kita tengok, okey, uh, konsep bias dan pantul ni kadang-kadang kalau macam contoh, dia boleh berlaku bukan hanya sekali sahaja, dia boleh berlaku seberapa banyak yang boleh. Okey, uh, mungkin lebih daripada dua, tiga, empat, lima. Itu sedap, sebenarnya kadang-kadang kalau kamu tengok pelangi tu, okey, kalau konsep biasa kamu tengok, okey, oh pelangi ni ada satu. Tapi ada satu satu-satu tempat tu pelangi tu boleh ada terlampau banyak. Okey, itu itu bermaksud konsep bias dan pantul tu berlaku berulang-ulang kali dan banyak kali lah. Okey, ha, jadi akhirnya membentuk banyak pelangi. Okey, pernah tengok tak pelangi tu lebih daripada satu? Siapa yang tak, siapa pernah tengok? Ada tak, ada tak kamu pernah tengok pelangi tu terbentuk lebih daripada satu? Pernah? Tak. Okey, kamu pernah tengok satu je lah. Okey, sebenarnya pelangi kalau kamu tengok kadang-kadang ada juga pelangi yang okey terbentuk lebih daripada satu. Okey, tak apa. Okey, jadi yang biasa orang tengok pelangi tu satu sahaja. Okey. Okey, ini antara contoh. Okey, pelangi. Okey, kita itu lagi kita dah buat satu lagi uh, satu lagi saya saja suruh kamu uh, antar gambar tentang satu lagi fenomena-fenomena apa tu yang menghasilkan warna pada cincin tu. Apa panggil fenomena tu? Uh, itu lagi Akid ada hantar gambar, Aina ada hantar gambar kat cikgu. Fenomena apa kita panggil tu? Ha, uh, halo. Jadi halo tu juga kalau kita tengok betul-betul dekat cincin tu juga dia menghasilkan warna eh penyebaran cah cahaya. Betul atau tidak? Atau siapa yang tak perasan tu dekat tepi cincin tu sebenarnya ada warna. Ah ha, tujuh warna. Susunannya macam warna pelangi juga. Betul? Akid ada tengok tak? Tu so kan Akid kan? akit akit dengan Aina yang hantar gambar dekat cikgu kan? Okay. Ha, jadi itu bulatan tu, cincin-cincin tu yang tepi tu sebenarnya itu adalah juga konsep penyebaran cahaya. Okay. Ha, okay. Yang ni yang cikgu cakap tadi lah. Kalau katakan banyak pelangi tu ha, maknanya konsep bias dan pantul dia tu banyak. Okay. Okay. Jadi mata pemerhati akan nampak lebih daripada satu pelah pelangi. Okey, situlah situasi yang lain pembentukan pelangi, okey. Kalau katakan kita kita nak fokuskan pembentukan pelangi, kita boleh tengok okey, terdapat banyak titisan air di atmosfera. Okey, maknanya kalau kita tengok macam mana kita nak tahu titisan air di dalam atmosfera tu banyak? Maknanya kelembapan Aa, udara tu adalah sangat tinggi jadi kita akan rasa sejuk okey kita oh sejuk hari ni ah ha, okey itu maknanya banyak titisan air di atmosfera okey faham Sekarang ni okey kemudian aa, matahari berada di belakang pemerhati okey dan satu lagi matahari berada rendah di kaki langit okey waktu petang dan atau pagilah Okey, ini antara contoh-contoh situasi lain yang boleh membentuk pelangi. Okey, uh, okey keluarkan buku catatan kamu. Okey, dah ada semua dah ada? Okey, cikgu minta tolong hantar lukisan yang minggu lepas eh. Saya tengok Aina seorang je yang hantar. Tu cikgu minta maaf lah Aina eh. Saya cikgu tak sempat nak nak tengok lagi. Tapi, tengok secara umumnya dah macam betul lah lukisan tu. Okay. Okay, dah sedia? Buku latihan kamu tu? Yang lain? Dah? Okay. Salin soalan tu. Okey, yang nombor empat ni nanti ujung ni tolong buat kurungan. Cikgu tertinggal kat sini. Okey, siapa yang dah siap tulis dah eh. Okay. tengok tu soalan yang pertama, apakah penyebaran cahaya? Okey, kemudian yang soalan yang kedua tu tandakan betul. Okey, palang bagi pernyataan yang betul dan tandakan salah bagi pernyataan yang salah. Okey, nombor satu, cahaya putih terdiri daripada warna yang berlainan. Ha, jadi kamu nak tengoklah betul atau salah. Cahaya merah paling banyak dibiaskan kerana mempunyai kelajuan yang paling rendah. Okey, kemudian yang ketiga, Spektrum cahaya putih boleh dihasilkan menggunakan dua prisma. Ha, betul atau salah? Okey, pelangi. Okey, ai cikgu tertinggal juga itu. Pelangi terhasil apabila ah ha, typo error, typo error tu. Apabila LL tu kemudian pula. Apabila sinar matahari mengenai titisan air hujan di langit. Okey. Tanda sok Uh, buat kurungan di akhir tu. Jadi kamu jawab betul atau salah. Pastikan buat di buku SC2 eh. Okay dah siap? Semua orang dah siap Salin? Okay. Okey, lengkapkan carta alir di bawah dengan menulis warna dalam cahaya putih. Okay, saya nak semua orang type dekat chat Setiap orang Apa warna-warna dia ha, Gunakan huruf kod je M ha, M tu Mewakili merah Okay tulis kod je Huruf-huruf depan je Tak payah type Panjang-panjang -panjang. tak payah huruf penuh Saya okay, agak kamu faham Ingat kalau warna mesti ikut Tertib yang tertentu Okay. Soalan ni salin. Okay. Lepas tu ada kotak tu yang perlu kamu isi. Okay. Yang mula tu warna apa. Yang akhir tu warna apa. Tapi saya nak semua orang dalam chat ni tolong type huruf depan tu. Okay. Huruf depan dia. Okay. Aina tertinggal satu tu cikgu rasa tu. Betul tak Aina? Cuba check balik. Akid. Okay. Okey betul. Syafura betul. Aina tertinggal satu. Okey betul. Bagus Aina. Okey yang lain. Okey Tahniah Syafura. Tahniah Akid. Okey yang lain-lain. Afiq. Okay. Ha, jadi cara nak ingat mamak jual kacang hijau beli ikan ungu. Ha, tapi kalau siapa yang boleh ingat ha, merah, jingga, kuning, hijau. Okay. Biru, indigo, ungu. Ha, tak ada masalah. Okay. Okay, jadi cara tak kisah cikgu tu pulang pada kamu. Okay, cikgu rasa ada juga, rasanya cikgu sekolah rendah kamu pun ada juga aa, bagi bagaimana cara nak ingat warna pelangi tu, betul? ikut tertib yang tertentu. Okey. Okay, ada apa-apa soalan nak tanya? Okey, ada apa-apa soalan nak tanya? Okey. Jadi cikgu bagi kamu rehat 5 minit, kamu boleh keluar keluar daripada daripada chat ni. Okey, kemudian lepas 5 minit tu, okey sekarang waktu 7 42, eh, 9.42 uh, Okay jadi kamu masuk balik kelas cikgu 9.50 Untuk topik yang seterusnya Boleh? Boleh? Boleh tak? Dah topik kita hari ni agak, agak, pendek je Tak terlampau panjang Boleh? Okay. okay kita take file dulu Okay, kamu boleh keluar daripada grup ni nanti masuk masuk pukul 9.50 lah. Okay, 9.50 kamu masuk balik. Okay, yang tu kamu nak pergi minum, pergi rehat ke apa ke. Ha, okay, dan sebagainya. Okay, tapi lepas tu 5 minit sepas tu kamu masuk balik. Link yang sama. Okay, jadi tak ada apa-apa lagi daripada cikgu. Okay, terima kasih. Nanti cikgu akan jumpa balik kamu pada pukul 9.50. Okey terima kasih